ada ni. Ada oh ni, tiba. Itulah. Baru nampak.
juga. Iya. Potong rambut tak kena. Lamanya dekat Syawal, macam Syawal semut, Syawal gula, diorang ni semut urung. Come on, Wak!
balik dah. Kaki. Kaki. Yo. Depan gol. Allahu Akbar. Siapa tu laju tu? Tak ni. Padam. Come on, Wak. Keras, Wak. Come on.
Ya Allah, Rabi jangan pusing saya, sayang. Aduh, ayo. Bantu Syawal, come on. Jaga kaki anak-anak. Good. Pressure dia.
Kos biji. Diku! Dah five lah, Paya! Five lah! Aduh! Tak mampu, Hik! Kita skor, kita skor! Aduh! Go! Hei! Dalam tu. Line, bagus ni. Ambil bola tu. Ambil balik anak. Okey. Dia. Ya Allah. Sudah ni. Kawan Hanif. Allahu Akbar. Oh, ya Allah, siapa pula nak jatuh. Jarang tu nak masuk kan. Bayar bangah ke? Eh, tolak dalam. Senang macam tu.
Siapa skor tadi? Gabak. Oh, ya ke? Mana? Koi, dia bawa nak aku. Hujur kacau dia. Dia terpanggil pandang terus. Bagi kaki lagi. Thank you.
aku kaki, kaki, kaki. Lagi kaki, ya Allah, susah. Hari tu kan kogit bagi tahu masa ada berapa lagi. Lucu lah dia tu, ada berapa minit lagi. Gol pra gol. Thank you.
Quarter 3. Allahu Akbar, ya Allah Rabbi.
masuk. Ya Allah, kacau lah dia. Press dia, press, press. Dengarlah Empire cakap apa. Aduh, aku tak yang tahu. Ada kaki. Good lah. Aduh.
Yang ni duduk rapat. Kamarizmi! Diorang ni kena faham bola Najmi kan? Dia jarang ni bola, dia tolak gitu, orang kena faham. Bola ni dah cantik lah. Pak, kalau tak faham kan kena cut. Gabak tu. Nama betul lah, tak mau nama Hazri. Rahman Hazri. Allah. Oh ya Allah Hazim. Kena muka pula dah. Asal tak kena kaki. Kaki, kalau tak dapat PC, kaki Empire. Apalagi lah kaki anak, oi. Allah, bigo. Tak okay lah.
yang itu. Bantu Syaril. Kaki yang payah. Ai, tak kena kaki ke? Nombor 9 ni dia hintai. Jangan stres. Korang boleh. Jangan stres. Kaki bang.
Tembak ke? Saja je Imran, kita gurau je. Tak go. Ha? Ya, tak go. Tak kena apalah. Kena body je. Imran rasa kan? Dia langgar. Dia langgar boya. Kau tengok ke tak? Tengok. Okey. Thank you.
kuat Hanif. Tak dapat kaki, susahnya dia orang. Oh, tu dah ketuk-ketuk stick ke? Kenapa? Cepatlah forward. Mana bola? Patutnya lah dapat misi. Tadi orang injek pun memang tak berhenti. Tak, tak apa. Lambat lagi habis ni. Bola kita kan mah. Come on, nasib tak banyak lagi ni. Bom bola. Dia dah suruh lah sebab masa tak. Masa dah habis. Good.
marah lah. Diam dah kat luar. Diam dah kat luar.
Satu lah leka. Tak boleh leka. Come on, Idris! Dip. Dip. Tanya, Jagi tanya dong. Yes. Jagi, cek dorang tanya mana? Tanya dorang, Jagi. Cek dalam grup.